Oh, good morning. Marami rin karon no. Pahuay yung sa amin kay Kakoy. Ako mga kauban. Kamusta? Trigger. Patay Luis, tugaw siya, mas tugaw lagi. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ini tak makita tu deh. Wow, ini kita nak kita tu live itu ni. Kenal tak sih? Oh, penyu ye. Kostai, cerahnya awal. Agak tak kaya dia si silpun ni. Nixon pun punya silpun. Nix charge jasin. Lepas tu kita nombor charge. Pokok ada silpun tu. Sekuan pun silpun tu. Oh, kau nanti tu kau. Untuk tahu sejak nampak. I'm going to go to the house.